Okay guys, so Assalamualaikum dan selamat petang. So hari ni aku nak pergi buat exhaust. Macam yang aku janjikan video lepas, aku akan buat exhaust Toyota Vios. Kat mana aku nak buat ni? Dekat Johor Jaya. Daripada rumah aku nak ke Johor Jaya dalam 30 minit lah. So macam korang nampak sekarang kita tengah on the way. So jom, let's go! So sekarang aku dah sampai dah kat kedai dia, power light. Satu benda sampai ke atas. So aku ambil ni barang. Ni 300 lebih. Stop. Okay bang, macam mana okay? Paiseh ya? Okay. Okay. Terima kasih. Okay. Oh main YouTube ayo.